Sebelum gerak, aku tak ada buat research pun pasal Poland. Minimal research lah sebenarnya sebab Poland ni satu location yang kita tak plan. Yang kita tahu dia antara European country yang murah dari segi expenses. Bendera dia terbalik dengan Indonesia. Selain tu tak tahu banyak sangat lah, tapi tahu beberapa kata-kata in Polish. Jak smash, apa khabar, dan dziękuję. Terima kasih. Ni sebab banyak sangat tengok Borat. Kita tak tahu apa nak expect. Pergi pun dengan a very open-minded punya mindset. Quite excited lah untuk jejak Warsaw tu. Sampai Warsaw pukul 10.25 pagi. Aku ingat lagi. Suhu kat sana sejuk membeku. Inilah suhu yang kita tunggu. Masa sampai airport, kita ambil Uber ke alamat yang Dominika bagi. Aleye Jerozolimski, Lorong Jerusalem. Masa tu nampak yang Warsaw ni dia bercampur antara moden dan klasik. Agak minimal juga bandar dia. Nampak bersih dan agak sistematik. Architecture dia sangat Soviet. Petak-petak dia macam tak ada lenggok sangat lah. Aku rasa macam, wow, okay, inilah bandar Warsaw. Cantik juga. Uber tu sangat murah. Rumah dia betul-betul berhadapan dengan Menara Palace of Culture. Location dia macam kita tak expect lah yang dia akan se-strategik tu. Masa jumpa Dominika balik, dia terus peluk kita orang. Dia bawa masuk dan ceritakan sikit pasal bangunan rumah dia ni. Dia antara bangunan yang remaining selepas World War II. Mostly bangunan kat Warsaw, walaupun nampak klasik, tapi sebenarnya rebuild. Jadi masa perang, seluruh bandar kena bom. Sedih juga dengar cerita tu. Dia ceritakan semua sambil dia hidang sarapan, roti, tuna dan sauerkraut. Jeruk kobis yang sangat sedap. Malam tu juga, Dominika ajak keluar untuk tengok tempat yang dia nak kita perform. Berjumpalah dengan husband dia juga, Shimon. Dia pecah lah. Simon ni pecah gila lah. Kita tak pernah jumpa, tak pernah ada contact kau dia. So this is the very first time lah kita jumpa dia. Bayangkan bini kau ajak stranger duduk rumah. Rumah yang kita duduk ni rumah parents Simon kalau tak silap aku. Rumah parents Simon yang dihadiahkan ke dia orang. Nama tempat tu Mosha Sostra, sebuah tempat yang selalu juga organize event. Space ni dulu kepunyaan School of Arts dan dia jadi independent space tapi still run by the students, if I'm not mistaken lah. Dia ada ruang untuk buat performance dan dia ada ruang untuk audience duduk. So sebelah dia tu ada bar. Boleh lepak, boleh chill lah dekat situ. Kat situ kita orang diberikan banyak voucher untuk claim makanan dan minuman. Kenyang lah makan sebelum perform. Masa tu kawan Shimon bagi pinjam gitar Telecaster. Memang sejuk malam tu. Sebelum perform, kita berdiri. Belakang kita ada heater untuk kita panaskan badan dan defrost. First set of performance berjalan dengan lancar. Dalam performance tu ada audience yang tutup mata, meditate sepanjang performance tu. Lepas je show, ada audience yang cakap, "Your set was simple yet powerful." Ada yang cakap juga dekat aku, "Ingatkan aku hanya main instrumen whistle dari bambu yang menghasilkan bunyi burung tu, just untuk lengkapkan that group of musician tu lah. Tapi bila aku menari, dia cakap, all thing merge together very beautiful." Hall tu penuh juga dengan orang-orang yang duduk kat kerusi yang tersusun rapat. Lepas tu ramai juga orang bagi tips. Ada yang tanya juga pasal CD. Setiap kali orang tanya pasal CD sepanjang tour ni, kita rasa sedih lah, rasa ralat sebab tak dapat nak bagi. Memang tak bawa. Kita tak bawa apa-apa merch. Jadi duit tu dia bagi je kat kita. Set kedua, performance tu, kita tengok ramai audience sebenarnya dah balik. Diorang ingatkan show over lah, dah habis macam tu kan. So Dominika kata, tak apalah, kita relax and chill. Shimon kata nak collab dalam projek muzik, tapi time tu diorang busy jaga orang tua dan masa tu diorang dalam proses untuk slowly pindah rumah. Ada juga yang jemput untuk perform kat tempat lain. Ada yang nak host, jemputan untuk buat recording pun ada. Tapi sebab tempat tu dia agak jauh dan macam tak berkesempatan nak ke sana, tak dapat juga buat semua tu. So tak adalah kolaborasi.
Bajet memang dah tipis sangat masa ni. Ada juga meminjam orang untuk beli tiket-tiket flight seterusnya lah. On the spot dah start pinjam duit. Wak pun dah start sesak juga. Namun rasanya bajet masih terkawal. Siap boleh beli kasut lagi. Kira okey lah. Lepas tu sebab kita tahu perbelanjaan kat sana akan murah, jadi kita relax je lah. Currency dia pun 1 zloty bersamaan dengan RM1.07. Kota untuk kita sewa Airbnb dah cover sebab Dominica bagi kita duduk free. So dekat situ memang dah jimat banyak. Masa ni tertunggu-tunggu juga jawapan daripada IRDA. Sebab dah lama and dia sepatutnya dah release result lah, dah bagi tahu dapat ke tak benda semua, tapi dia macam delay sebab rasa macam quite confident yang kita dapat, cuma result tak keluar-keluar lagi. Tapi kalau dapat pun reimbursement. Maknanya kat Malaysia nanti baru dapat balik duit dia. Tak apalah, at least nanti dah dekat Malaysia dah boleh cover balik duit-duit yang dipinjam. Benda yang paling banyak sekali kita buat, berehat. Memang rasa macam hibernasi lah sepanjang duduk situ. Sebab waktu siang dia pun singkat. Matahari terbit pukul 7 pagi. Dalam pukul 3 petang tu dah malam. Aku sempat puasa sebab dia macam cheat code lah. Kalau kau bangun tengah hari tu, dah boleh standby untuk nak buka puasa lah. Tapi sempat juga explore galeri dan museum. Banyak juga tengok exhibition orang-orang kat sana. Art diorang edgy, sangat eksperimental dan membuatkan kau tertanya. Ni semua pun nasib baik Dominica ajak. Kalau tak tahulah apa nak dibuat. Satu dekat sebuah museum, satu lagi exhibition after party, satu kumpulan daripada Jepun buat installation art. Kita orang pun crash je lah, datang je lah kan. Dia ada serve takoyaki. Banyak Japanese punya makanan dekat after party tu. Best lah. Artis punya circle pun very peramah. Masa kita pergi exhibition benda semua, dia orang datang, lepak, berkumpul depan pintu, sembang, tanya daripada mana, daripada Malaysia. Lepas tu kita orang cerita yang kisahnya kita orang datang sebab kena tendang daripada UK. Tiba dia sorry, oh me too. So dia pun baru experience yang dia kena tendang daripada UK. So the conversation was very very lively. Seronok lah, kita rasa macam dialu-alukan untuk datang. Dapat juga tengok Dominica punya event. Dia ada buat satu malam ni, event lottery artwork. So ramai-ramai artis berkumpul buat pertukaran artwork secara undian. Menarik lah sebab event dia pun relax je. Ada this one time, kita orang tengah beli groceries. Masa kat kaunter nak bayar tu, seorang perempuan Chinese ni, dia tengok je kita orang. Dia tanya kita orang dari mana. Bila dia dapat tahu je kita ni Malaysian, dia happy gila tau. Keluar dari supermarket tu, dia tunggu je kat luar rupanya. Dia tunggu kita habis bayar. And dia cakap susah gila nak jumpa Malaysian dekat Poland. So bila dia nampak kita orang, maybe dia dengar kita orang sembang bahasa Melayu kot. So dia rasa nak approach tu. Dia memang happy gila lah. Dia asal Melaka, belajar kat sana. Jadi lepas perkenalan tu, kita orang invite dia untuk makan-makan lah. Sebab dia pun ada WhatsApp tanya boleh tak masakkan ayam masak merah sebab dia macam teringin nak makan. Sebelum tu memang adalah Dominica dengan Simon cakap masaklah makanan Malaysia, kita orang nak rasa. So kita set satu tarikh buat malam masakan Malaysia. Invite sekali kawan-kawan Dominica dengan Simon. So aku buat ayam masak merah tapi tak jumpa cili kering. So kita pakai cili powder. Buat keria, buat kuih talam kot tak silap aku. Ada buat bread pudding. Habis lah. Semua yang masak tu habis. Lepas tu tak expect ramai gila yang datang. Non-stop. Lepas ada 2-3 orang dah balik, ada lagi 2-3 orang baru datang. Kaiwan pun datang. Kaiwan ni yang tadi approach tu lah dengan boyfriend dia. Dia orang datang makan sekali, lepak sampai malam lah. Lama dia orang lepak sekali. Beberapa kali juga diadakan parti kat rumah Dominica dengan Simon tu lah. Banyak lah parti yang dibuat. Ada housewarming party, malam makanan Malaysia, New Year, dan banyak lagi lah. Kerja party je kan. Kita juga ada explore thrift shop dekat sana. Semua thrift shop yang Dominica recommend tu, kita pergi. Jihan dan Irfan dapatlah kod yang sesuai dengan saiz diorang. Aku tak dapat saiz dengan harga yang okey waktu tu. Kita explore shopping mall dia sebab dekat sangat dengan rumah. Kita beli kasut seorang satu sebab masing-masing punya kasut dah barai. Aku beli winter boot dekat CCC. Irfan dengan Jihan beli Chelsea boot sebab tengah murah. Ada promotion for Christmas. Sampai sekarang aku pakai boot tu. Yang sedianya dekat H&M sini tak ada keluarkan jenis tu. Lain sikit lah kat sini. Ni Chelsea boot dia. Christmas dekat Warsaw sangat meriah. Decoration dekat jalan-jalan dia sangat cantik. Tradisi Polish di malam Christmas,
dekat rumah diorang akan disediakan satu kerusi kosong dekat meja makan. Simboliknya, kalau ada orang unexpected datang dan mengetuk pintu, diorang harus host, beri makan dan beri shelter. Diorang pun pentingkan juga bab-bab hospitality. Ada satu kata-kata diorang ni bunyi macam ni, Goshudom, Bugudom. Bermakna tetamu di rumah bersamaan Tuhan di rumah. Kita orang dijemput untuk sambut malam sebelum Christmas dekat rumah Nenek Dominika atau gelarannya Babcha. So Dominika kata jumpa dekat dalam train sebab dia dari arah yang berbeza tapi sejalan untuk nak menuju ke stesen berdekatan dengan rumah Babcha. Quite susah lah nak beli tiket sebab orang yang jual tu English dia tak berapa nak okey. Kat Poland bahasa Inggeris dia macam susah sikit nak dibualkan. Dah beli tu kita tak tahu trainnya yang mana satu, nombor train macam susah gila nak cari detail kan. Dan Dominika ada WhatsApp dia naik train nombor berapa. Train kita orang ambil ni pun macam last minute sebab tak sure ni betul ke train dia. Almost nak terlepas dah train tu. Dalam train tu jumpa Dominika, Shimon dengan anjing dia nama Rudy. Dekat rumah Babcha tu, kita jumpalah family Dominika. Masa tu dapat tahu Dominika dan mak dia ni mereka kostum untuk filem yang nominated untuk Oscar. Nama dia Corpus Christi. Sekali dengan cerita Parasite, diorang in the same category. Dia terlibat juga dengan cerita Loving Vincent pasal Vincent van Gogh, which is very interesting sebab aku memang tahu pasal cerita Loving Vincent tu. Sebelum mula makan, ada ritual mematahkan opwatek, sejenis wafer nipis yang dipatahkan bersama kawan-kawan dan dimakan bersama sebagai simbol persahabatan. Kita patahkan dan exchange lah. Ambil patahkan orang lain punya, kita makan, dan dia ambil kita punya dan dia makan. Semua berdiri, lepas tu pegang tangan. Lepas tu berdoa. Banyak makanan yang disajikan malam tu. Ada salmon, ada herring, ada pierogi dengan beetroot soup, ada salad. Sedap makanan waktu malam tu. Banyak hidangan dia. Ni first time aku makan ikan herring. Dominika buat ikan herring. Lepas tu Babcha buat kek. Jihan bawa chili cookies yang dia buat sebelum ke rumah Babcha. Babcha surprise dengan chili cookies tu dan dia kata sedap. Habis makan je ada pula sesi bagi hadiah. Kita orang dapat hadiah stokin, coklat dan souvenir dari Babcha. Aku rasa bersalah sebab kita orang tak prepare hadiah. Harapnya next time kalau dapat pergi lagi sekali aku memang nak bagi hadiah jugalah dekat diorang. Lepas tu kita orang ke Old Town untuk tengok Christmas Mass dekat church. Dia satu tradisi Christmas yang agak menarik. Jam 12 malam orang akan berkumpul di gereja tu untuk mendengar khutbah dan menyanyi hymns. Ada macam ceramah pasal Christmas. Kita orang masuk duduk, aku pun memang pakai tudung masuk je. Dia orang macam tak ada pandang pelik ke apa pun. Semua orang senyum, baik lah. Tapi ceramah tu lama gila. Lama ingatkan dah habis lagi. Sampailah ada satu momen tu yang semua orang berdiri. Lepas kita ingatkan dah nak settle lah kan. Lepas tu duduk. Kita tengok orang lain berdiri, kita pun berdiri. Lepas tu orang lain duduk, kita pun duduk. Benda ni berulang a few times. Dah habis tu ada upacara patahkan opwatek lagi. Kali ni dengan missionaries kat dalam gereja tu. Ada beberapa orang budak, dia pakai baju putih. Dia round keliling gereja ni. Ambil dia punya wafer, dia wish Merry Christmas. Aku pun wish Merry Christmas. Harmonious lah the moment tu. After peristiwa tu, kita orang sembang lah dengan Dominika dengan Simon. Masa jumpa balik, kita cakap semalam kita pergi church, kita buat benda ni. Lepas tu Simon cakap, you did the same mistake that I did. Sebab sebenarnya benda tu cuma dimakan oleh orang-orang yang dah baptized sebagai Katolik. Tapi daripada secular standpoint, sebenarnya tak ada apa isu pun. Cuma dari Catholic standpoint, secara tepatnya orang yang bukan Katolik tak entitled untuk makan. Tapi kalau dibuang, dia anggap biadab. Bagi Catholics, dia ibarat body of Christ. Dominika dengan Simon memang gelakkan kita orang lah buat kesilapan tu. Keesokan harinya, mula sampai. Pagi Christmas tu, dia turun dari langit lah, literally. Merry Christmas! Merry Christmas pula. Kira lengkap lah Nusantrik punya ahli. Sana sejuk weh. Aku first time badan terkejut. Aku dalam seminggu tu aku demam lah. Tak boleh lah weh. Tak buat kerja semua. Aku patutnya pergi untuk cari something lah. Tapi aku lepak rumah. So malam New Year pun sempat disambut dekat Warsaw juga. Selalu tak kisah pun pasal New Year. Tapi ni sebab dekat luar negara. Dengan plus sebab nak menyambut 2020 kan. Tapi masa tu tak tahu pula yang sebenarnya 2020 ni akan jadi fucked up. Masa ni outbreak coronavirus dah keluar dekat news. Tapi masih kat Wuhan lagi lah. Bila cerita dekat diorang pun, diorang kata I think it will not reach Europe
Wah, yakin. Malam tu semacam parti besar-besaran lah. So Dominica jadi host dan kawan-kawan dia datang untuk celebrate bersama. Orang macam sambut kita orang yang baru kenal pun macam family juga. Tu kira best lah dia punya feeling dia. Ada parti makan-makan dulu dekat rumah. Nak dekat jam 12 je, kita berlari ramai-ramai. Kita menuju ke dataran. Dataran tu dekat depan Palace of Culture tu lah. Masuk je tahun baru semua bersorak. Memang nampak keliling merah lah sebab diorang pasal suar. Bunga api banyak gila. Buka champagne botol. So air memang terpecik-pecik lah keliling. Pecahkan botol, baling botol ke tengah jalan. Chaos tapi dia best. Shimon punya mabuk pun lain macam masa tu. Dia sampai panjat monumen untuk tampalkan stiker mulu. Aku pun join lah panjat sekali, nampak seronok. Simon dengan Irfan panjat bangunan. Lepas tu Simon panjat Ipan untuk letak stiker tu ke location yang paling tinggi lah. Ada juga soalan macam tak apa ke kita tampal-tampal stiker ni semua. Diorang cakap tak apalah, ni bangunan Soviet. Macam they deserve to be vandalized. Kita orang pun okey. Diorang semua pergi bar, so aku lepak rumah lah. Lepas tu ada lagi seorang Olga, dia pun tak keluar, so aku lepak dengan dia. Kita orang borak pasal macam Olga dia ada main band, dia indie band. Masa tu dia cerita diorang tengah plan buat tour Europe. Dah balik rumah, parti dah tamat, dapat berita gembira. Geran Irda diluluskan. Happy New Year! Paling suka adalah pierogi. Basically macam dumpling, tapi dumpling dia bentuk macam kari pap yang direbus. Yang bestnya sebab kita dapat rasa pierogi tu dibuat depan mata masa parti dekat rumah. Banyak juga pergi tengok supermarket dia, tengok barang apa yang dia ada. And kita ni culture shock kan sebab cheese kat sini mahal gila. So setiap kali beli memang beli setengah kilo terus. Orang yang jual tu macam terkejut lah bila kau nak beli setengah kilo. Maybe jarang kot orang sana beli cheese dalam jumlah yang banyak. Maybe dia orang beli sikit-sikit tapi banyak jenis. Daging sandwich slice dia not bad juga dan murah. Dan Brussels sprout dimasak masa makan dengan ayam masak merah. Sampai sekarang aku terkenang lagi rasa Brussels sprout tu. So ada Asian supermarket juga dekat sana. Jihan sempat pergi dan beli bahan-bahan untuk masak hidangan Malaysia. Kedai coklat E-Weddle, minum beberapa variasi hot chocolate. Memang sedap gila lah sebab minum masa winter. Sepanjang tour ni memang almost setiap hari buat hot chocolate. Tapi yang dekat E-Weddle ni memang tak boleh lawan lah. Diorang cakap itu tempat hot chocolate kegemaran Hitler. Aku tak tahu lah nak react macam mana dengan fakta tu. Rumah diorang sangat spacious. Bilik tidur ada 2, ada ruang dapur, bilik air dan ruang tamu yang sangat besar. Nak sebulan juga lah kita duduk situ. Rumah tu sebenarnya hadiah perkahwinan mereka. So diorang belum pindah masuk lagi. Jadi hanya ada basic punya kelengkapan lah macam tilam, bantal, sofa kecil, meja makan, dapur dia pun tak komplit lagi waktu tu. Hari demi hari Dominica bawa sikit-sikit barang sebelum diorang officially pindah masuk ke rumah tu. Aku rasa macam serba salah dekat Dominica dengan Simon sebab macam mempergunakan diorang punya stay untuk tidur semata-mata. Masa tu dah pening nak kena reroute. Balance untuk duduk dekat Schengen Zone pun dah tinggal lagi beberapa hari je lah. Kita tak boleh nak habiskan terus semua balance tu sebab nanti nak kena ke Athens semula. Memandangkan flight ke Singapore yang paling murah memang kena naik dari sana lah, dari Athens. Sepanjang duduk Warsaw tu kita carilah kat mana negara non-Schengen yang terbaik untuk kita pergi. Yang termurah kita jumpa Romania. Lagi satu sebab adalah tiket daripada Romania ke Athens pun murah. Tempat-tempat lain banyak yang pergi sana murah tapi nak ke Athens mahal. So tak boleh lah nak pilih tempat-tempat tu. Wak pula ada kenalan dekat sana. Kita dah kesuntukkan masa ni. Kalau ditangguh lagi makin mahal. Jadi nekat lah kita beli tiket ke sana terus. Flight balik pun dibeli terus masa tu juga. Jadi route dia Bucharest ke Athens, Athens ke Singapore. Masa tu boleh je nak balik terus Malaysia. Tapi sebab mulu baru nak datang ke Warsaw. Takkanlah kita nak terus balik kan. Lagipun kat Warsaw ni dia snow turun kejap-kejap je. Kita memang tak puas lah main snow lagi. Pagi New Year tu kelang kabut juga. Aku kalut sebab kita tak expect yang malam sebelum New Year dengan New Year kedai semua tutup. So aku tak dapat nak print flight ticket. Thankfully ada join this one group expats in
Warsaw. So aku tanyalah dekat group tu ada sesiapa yang ada printer tak, boleh tak kalau aku nak tumpang print. Ada 2 orang yang offer. Aku contact lah dengan seorang perempuan ni nama dia Kim. Dia cakap I can help you print. Esok kita jumpa dekat ada satu lokasi ni dekat dengan teater punya bangunan. Lepas tu aku bangun tu, Ifan dengan Wak memang dah tumbang. Ipan tidur ke kasut Kejut pun memang tak bangun. So aku terus keluar je lah. Aku keluar pergi ke location tu, jalan kaki, cari dia. Dia datang, memang dia siap printkan, dia siap gulungkan. Dia cakap good luck on your journey. Dia sangat membantu. Sebab kalau tak, aku rasa aku akan kalut untuk mencari printing shop yang tak buka pun masa tu. Masa aku balik, Mulu dah bangun. Mulu dah siap kemas dah. Aku tanya, Mulu diorang tak bangun lagi ke? Mulu cakap, tak entah. Awak dah siap semua, barulah aku kejut Ipan. Aku pun tidur dengan pakai suit, kasut masih terpakai. Dah sedar tu, bergegas lah terus siap ke airport. Tak ada apa nak siap dah pakai dah pun semua tu. Masa nak gerak tu, Dominica ada cakap sebenarnya banyak je space-space yang dia nak kita buat performance. Dah ramai je yang tanya kalau kita orang nak perform dekat tempat-tempat dia orang lah. Cuma dia nampak kita macam nak berehat, jadi dia segan nak tanya. Padahal sebenarnya okey je tau. Ni pun berat hati juga nak gerak sebab dah establish connection yang best dan dah tahu yang negara lepas ni akan jadi destinasi terakhir untuk Nusantrik. So agak sedih lah. Masa nak gerak tu rasa sayu lah. Sayu sebab Dominica dengan Simon ni aku anggap macam family. Diorang baik gila and bonding moment banyak masa kat sana. Aku bukan rasa sayu tinggalkan Poland, aku rasa sayu tinggalkan diorang. Polish people lah, I salute lah. You guys are so kind and generous. Polish people are good people.